Hello, what's up guys? Welcome back to Kita United. Aku Syahid dan hari ni kita akan recap balik perlawanan Man United menentang West Ham. Sebelum aku nak mulakan video ni, aku nak minta maaf dengan korang sebab sekarang ni aku tengah demam. So, aku akan buat mana yang aku mampu lah. So, kalau ada kekurangan, aku minta maaf. Okay? Man United menentang West Ham. Line up yang berbeza diturunkan oleh Erik ten Hag. Menentang Liverpool, kita nampak dia main double pivot dengan McTominay sebagai number 10, tapi kali ini dia main single pivot saja dengan meletakkan Kobbie Mainoo sebagai posisi number 6. Dan kita nampak dalam formation kali ini ada seorang pemain yang baru saja membuat penampilan pertama dia bersama dengan skuad Man United, iaitu Willy Kambuala, pemain defense yang berumur 19 tahun, dan ini merupakan satu tindakan berani oleh Erik ten Hag. Dia sama ada akan menyebabkan Man United menang ataupun akan menyebabkan Man United kalah, sebab ini seperti tactical gamble yang dilakukan oleh Erik ten Hag. Okay, first bila kita tengok kepada Man United bermain sebagai single pivot, kita tahu Man United akan main secara attacking. Bila Man United nak main attacking, masalah dia sekarang adalah front line Man United tak clinical. Kita akan menghadapi satu masalah sekiranya kita banyak attack tapi kita takkan skor gol. Rekod ini terbukti pada season kali ini sebab kita menjadikan hanya kurang daripada 20 gol daripada semua perlawanan yang kita main. Seperti tak guna pun kalau main secara attacking tapi kita tak skor gol, dan end up kita akan kena counter attack. Seperti perlawanan sebelum ni menentang Tottenham, kita main single pivot. Seperti perlawanan menentang Wolves, kita main single pivot dengan Casemiro. Kita tak skor gol pun tapi banyak counter attack yang dijalankan. Ada kalanya menghukum Man United dan ada kalanya Man United terlepas daripada hukuman tersebut. So, perlawanan yang bermula dengan Man United lebih banyak attacking berbanding dengan West Ham. Kita tahu West Ham punya tactical, dia akan bermain secara counter attack. Ini adalah typical David Moyes punya tactical arrangement, yang sebelum ni dia menggunakan formation 4-1-4-1, tapi kali ini dia menggunakan 4-2-3-1, defense secara deep dan attack secara counter attack. Dan mereka akan menunggu Man United buat kesilapan. So, apa yang terjadi pada first half? Kebanyakan pemain Man United memang dapat control game, dapat melakukan beberapa percubaan. Tetapi sekiranya you all tengok pada statistik ni, pada first half Man United ada buat 6 shots dan 3 on target. Dan kebanyakan shots itu datang daripada Garnacho. 2 daripada Garnacho, 1 daripada Kobbie Mainoo. Okay, Kobbie Mainoo, rebatan yang dia buat tu pun boleh dikatakan agak perlahan, tetapi Areola bernasib baik sebab dia tak takkan kemas bola tu dan bola tu keluar ke tepi. Manakala Garnacho pula, kebanyakannya berlaku apabila dia buat decision making yang agak-agak teruk. Okay? Ada kalanya dia sepatutnya buat rebatan terus, dia tak buat. Ada kalanya dia sepatutnya buat passing untuk memberikan kepada pemain yang in the better position, tapi dia tak buat juga. Masih lagi untuk mencari glory untuk diri dia. Aku tak pasti kenapa kita punya left wing macam ni. Kalau kita letak Garnacho, dia akan jadi macam tu. Kita letak Marcus Rashford pun sama juga, akan jadi benda yang sama juga. Adakah kita tidak mempunyai left wing yang bijak membuat keputusan yang betul pada masa yang betul? Ini adalah benda-benda yang akan menghukum, bukan akan menghukum, benda yang dah pun menghukum kita sebelum ini dan akan terus menghukum kita sekiranya kita tetap buat benda-benda yang sama. So, bila kita tengok kepada statistik ni, in general, in the first half, Man United pegang 62% of the ball. Manakala West Ham pegang 37 je. Man United control game. Dan sepatutnya mereka ambil peluang untuk at least score gol, 1 gol ataupun 2 gol. Sebab benda ni dah pernah terjadi sebelum ini, yang sekiranya Man United tak score dulu, mereka akan struggle the whole game. Lawan Sheffield macam tu, lawan Brentford macam tu. They struggle, walaupun ada a few of the games yang diorang menang, tapi they really struggle untuk menang. Dan basically itulah yang all these attackers buat. Mereka so wasteful sampai tak dapat menjaringkan gol bila yang mereka perlu. Garnacho dah main first 11 untuk a few games already, ahead of Marcus Rashford. Sebab kita tahu kalau Marcus Rashford masuk pun sama juga keputusan dia, dan dia akan lagi kena hentam. Sebab dia currently on a wage of 350k a week. So kita expect Marcus Rashford akan perform. Tapi kita tahu Marcus Rashford macam mana. A few games lately memang tak perform. Bukan a few games, almost the whole entire season dia tak perform. And kita harap Garnacho akan at least provide us with the different performance kalau kita nak bandingkan dengan Marcus Rashford. But that doesn't happen, and it is what it is. Dia terlepas beberapa peluang dan itu telah merugikan Man United. And then go on to Man United punya gameplay bila meletakkan
dua attacking midfield iaitu Bruno Fernandes dan juga Scott McTominay. Okay, sebelum ni kita tahu Scott McTominay lebih bermain seperti defensif, tapi pada line up kali ni dia bermain sebelah dengan Bruno Fernandes. Every time Bruno dapat bola pun, McTominay ni seperti menunggu saja untuk masuk ke dalam kotak. Macam mana Man United nak create play? Macam mana kita nak create a better team play? Sebelum ni aku pun dah cakap, McTominay won't be that efficient, melainkan dia bermain sebagai impact player masuk pada second half ataupun pada penghujung perlawanan. Sebab kita tahu apa efek yang dia boleh buat at the dying stage of the game. So, sekiranya masih lagi diturunkan McTominay, aku tak berharap Man United akan create a very good gameplay sebab dia tak mobile, dia jarang pegang bola and dia punya distribution is very very poor. Kalau nak dibandingkan dengan Maino dengan Bruno Fernandes, jumlah touches yang dilakukan oleh McTominay adalah separuh daripada Bruno Fernandes dan juga Kobbie Mainoo. So, apa fungsi dia dekat atas padang? None. Alright. So, itulah yang terjadi dan aku ada terbaca satu lagi stats yang dikeluarkan dekat Twitter di mana Garnacho dan juga Anthony tidak membuat hantaran kepada Rasmus Højlund. This is the problem. Kenapa kita spend 72 million pounds untuk dapatkan seorang pemain ataupun seorang striker, tetapi kita punya wingers, kita punya fullbacks tak servis dia. This is the problem yang kita hadapi daripada sebelum-sebelum ini. Kita tahu mereka ini adalah attacking ataupun inverted forward yang bermain dekat winger, tapi at least you have this one player yang boleh hold up bola, can do damage dekat dalam kotak, tapi kau tak gunakan dia. Antara Garnacho dengan Anthony, satu saja hantaran yang dilakukan kepada Rasmus Højlund. Siapa yang perlu dipersalahkan? Takkan nak salahkan Rasmus Højlund. Erik ten Hag dah beli dia untuk dia lakukan kerja dia, tapi dia tak dapat apa yang dia perlukan. Selagi Rasmus Højlund tak dapat servis daripada dia punya wingers dan daripada fullbacks, jangan harap dia akan jaringkan gol. Alright. In the second half, seperti sebelum-sebelum ini, ini adalah sejarah yang dah jadi berkali-kali. Man United dominate the first half and then the second half they really switch off. Benda dah terjadi masa lawan Spurs. They dominate the first half and then the first half diorang tak score. The same thing happen masa lawan West Ham. First half dominate, tak score, and then the second half West Ham akan step up the game and then akan ambil peluang bila mereka dapat. Dan itulah yang terjadi pada minit 70. Bruno Fernandes, Garnacho tidur, tak track larian Bowen. Bowen bagi kepada Paqueta buat cut in inside run dekat belakang Kobbie Mainoo. Mainoo dah kena jaga seorang player dah, and then dia dengan senang lenang je lari belakang Mainoo tanpa ada seberang track back daripada Bruno ataupun Garnacho. Dan Paqueta buat chip pass kepada Bowen dan that's the end of it. Dan satu gol telah dijaringkan. Player-player tidur. Aku tak boleh salahkan Kobbie Mainoo. Actually siapa yang salah? Bruno Fernandes dan juga Garnacho. Dia tinggalkan Bowen. And then dalam kurang daripada 10 minit lepas tu the second goal happen. Semua orang tahu ini adalah mistake daripada Kobbie Mainoo. Benda ni akan terjadi bila kau mainkan pemain-pemain muda. Mistake will happen. Tapi sekiranya kau ada a better defensive line, aku rasa gol kedua ni takkan terjadi. Kau punya defense line high, very high, and then kau ada siapa? Johnny Evans. Yang lari ke arah kita punya defense line siapa? Kudus. Player yang tengah inform sekarang. Really inform sekarang. Memang akan buat larian-larian yang berbahaya. That mistake was punished. Sekiranya kita mungkin ada Varane, a better player, mungkin at least Varane akan baca pergerakan tu dengan lebih baik. Tapi instead kita ada Johnny Evans yang kalau kita main high defense line memang dia akan hancur. Dia tak akan dapat lari untuk cover dia punya space. Kalau kita main deep defensive, tak ada masalah. Second goal, Kudus menjadikan a very good goal atas kesilapan daripada Kobbie Mainoo yang terlepas bola. Dia macam pelik tau. These players at times boleh switch on a very good performance, but bila datang diorang punya hantu, diorang boleh switch off macam tu je. Inilah player Man United in a nutshell. Aku really berharap yang Bruno Fernandes akan influence this game sebab dia tak main untuk menentang Liverpool. So basically dia ada 2 minggu untuk rehat. Kau boleh improve kau punya performance. Player yang sangat-sangat fresh patutnya, but instead of giving the performance yang kita nak, dia tak influence sangat kepada game dan he is very very poor.
And then kita bermain untuk menentang West Ham yang ada midweek game. So basically West Ham rehat untuk 3 hari saja. 2 hari atau 3 hari saja. Meanwhile, kita ada the whole week untuk rehat, untuk recover from that Liverpool punya game. Instead of they give one hell of performance, membiarkan West Ham menang. Dan aku rasa, moving forward, lepas ni akan menentang Villa, Man United akan struggle juga. First is, diorang dah struggle dengan dengan injuries. Lawan West Ham, bolehlah last minute Varane kena sakit apa tah, aku pun tak tahu. Terpaksa main Willy Cambola. Maybe the 6 ataupun 7 defensive choice untuk Erik ten Hag. Dan Erik ten Hag pula perlu buat sesuatu dengan dia punya tactical. Tak main attacking, kita main defensif pun okey. Janji menang. Sebab aku rasa tactically sekiranya Man United main dengan single pivot akan struggle. Main double pivot pun dah struggle, apatah lagi main single pivot. Alright. So aku harap Man United lepas ni akan sentiasa main double pivot dengan menurunkan Amrabat. So at least ada solidity sikit dekat situ untuk cover kita punya defense. Kita punya defense is very very poor. Kau ada Johnny Evans, the 5th choice, and then kau main Willy Cambola, a player yang memang baru first time untuk perform dekat Premier League ni level. So kau tak boleh nak harap diorang berdua ni akan really perform, sebab ini adalah first time diorang pairing bersama. Seorang muda gila, very inexperienced untuk the top level. Another one is very experienced tapi is a slow old player. Yang bagi aku dia punya level of playing bukan lagi EPL punya level. Dia sepatutnya bermain dekat maybe championship ataupun liga-liga yang lebih bawah. Alright, so itu saja aku punya recap untuk perlawanan West Ham menentang Man United. Dan macam biasa kita akan buat rating pemain. Kita akan mulakan dengan Andre Onana. Ada satu save yang sangat-sangat penting untuk dia lakukan. And then nothing else yang dia boleh lakukan, sebab most of the time Man United attack, tapi bila kena attack, kena counter attack dengan Kudus, there's nothing he can do. So Andre Onana aku akan bagi dia 5. Wan-Bissaka pun tak berapa perform, and then so aku akan bagi 5. Willy Cambola aku tak boleh nak bagi too harsh on him lah. Pemain yang baru buat penampilan pertama dia, so aku akan bagi Willy Cambola 6. Aku harap dia akan dapat belajar sesuatu daripada first game dia. A very poor experience untuk dia lah. So feel sorry untuk dia, tapi that is what Manchester United at the moment right now. Kalau kau main defend dengan keadaan defense Man United sekarang, dengan keadaan midfield sekarang, tak boleh nak buat apa. Jody Evans, orang tua ni pun sama juga, 4 je. Luke Shaw, selepas kena first goal, totally shut down. So aku akan bagi Luke Shaw 4. Kobbie Mainoo, yang seperti aku cakap tadi, dia akan struggle untuk bermain sebagai single pivot, di mana McTominay tak support dia, Bruno tak support dia, sebab mereka semua dah main attacking. So basically Mainoo aku akan bagi 5. McTominay pun sama, hilang atas padang macam biasa, aku akan bagi 3. Bruno Fernandes sepatutnya dia dictate play, tapi dia tak lakukan benda yang sama. Dia tak lakukan benda tu. 2 minggu kau rehat, 2 minggu, bukan seminggu, bukan 8 hari, bukan 5 hari, bukan 2 hari, 2 minggu. Tapi itu tak digunakan oleh Bruno Fernandes. So disebabkan itu aku akan bagi Bruno Fernandes 2. Anthony adalah a few chances yang dia buat, tapi masih lagi tak dapat influence the game. Aku bagi Anthony 4. Garnacho pun sama juga, wasteful. Banyak peluang yang dia dapat, dia tak jaringkan gol. Banyak peluang yang untuk dia buat hantaran, dia tak buat hantaran. So Garnacho 4. Rasmus Højlund pun tak really influence the game juga. And then bila dia dikeluarkan, aku tak rasa it's gonna work, sebab bila Rashford masuk, kau akan attack a defensive block. Memang Rashford tak akan buat apa-apa. Kau perlukan a very big player untuk tembus defense macam tu, defensive block yang very deep. So tak tahulah apa yang terjadi berkenaan dengan Rasmus Højlund, sama ada dia injured ke apa ke, tapi bila dia dikeluarkan untuk Marcus Rashford, it's not gonna work. So Rasmus Højlund the whole game aku rasa aku bagi 5. Marcus Rashford tak berikan apa-apa efek. Dah berapa game dah tak bagi impak langsung. He's on a very high wage, 350k seminggu. Kau sepatutnya menjadi tunjang kepada squad. Apa jadi pada last season, aku tak tahu. Apa jadi pada season ni, aku tak tahu. Alright, he simply turn into a very different player. Itulah dia Marcus Rashford. So aku akan bagi Rashford 3. Facundo Pellistri tak ada impact apa-apa kepada squad, 6. Regular pun sama, 6 saja. Eriksen pun sama, 6. Erik ten Hag tactically wrong. Alright, tactically wrong.
Dia tak sepatutnya main single pivot, dia sepatutnya main double pivot. Sebab dia ada very inexperienced punya defender dan dia ada seorang defender yang sangat-sangat tua. Dan mereka expect untuk main high line. Tak boleh. It's not gonna work. Okay, it is not gonna work. And then kau letak lagi single pivot, Mainu untuk cover dua orang tu, at least kau kena main double pivot. Kalau Varane ada, kau boleh main single pivot, tak ada masalah. Sebab aku tahu Varane is very experienced player. Dia tahu macam mana nak buat. Dia tahu mana nak lari. Tapi bila kau tak ada Varane, kau tak boleh main single pivot, kau kena main double pivot. Alright, so Erik ten Hag aku bagi 2. Man of the match. Aku tak tahu siapa man of the match untuk squad Man United kali ni. Aku rasa kalau tengok kepada rating aku ni, aku bagi 6 kepada Willy Cambola. The highest rating. Alright, mungkin aku tak bagi dia harsh treatment kot. So, mungkin Willy Cambola lah kot the man of the match untuk kali ni. So, ikutkan sistem gunakan oleh United Stand ni, ramai yang menyokong bahawa Willy Cambola is the best player on the pitch for Man United punya team. Alright, so itu saja untuk video kali ni. Sekiranya korang suka ataupun korang ada apa-apa korang nak share, korang boleh share dekat ruang komen. Dan I will see you in the next one. Man United menentang Villa. And thank you for watching. Sekiranya korang belum subscribe, please subscribe. Alright, I'll see you in the next one. Bye-bye.